Nih, nih, nih. Ah, oh, boleh tu, boleh tu. Tak kena, boleh tu. My career, oh wow. Gue. Eh, tak kena. Ha, oh, sakitnya, sakitnya. Aduh. Pandai ya luar ni. Haji panjing pula. Nanti. Ah. Allahu Akbar. Mana ma? Dendek. Ah, sakit. Apa? Dah bikin aku hilang semua kan. Wah. Dek. Dek, dek, dek. Oh, pop jam terus. Here we go. Jom, jom. Cepat aku dah. Oh. Cantik ya. Ah, sakit. What? Sakit, okay, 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 okay. Patut lah aku pindut. Ayah, orang weh. You know. Tu lah, aku emas lah. Cik baik, man. Tu tu. Oh, pop jam, pop jam, pop jam. Okay, bro. Nak try, Zik? Boleh, Zik, aku tu. Aku pancing-pancing sikit. Oh, tak dapat kan. Allah Akbar. Nak W aku. Ya. Sakit. Ih, Mazrul. Nice. Itu tu. Dia nanti. Oh, dia ambil, oh, dia ambil skill aku juga, bhai. Patutlah. Oh, nice lah, guys. The best bet ever. Tadi tu take tu macam ada apa ni? Ha! Tadik! Boleh stun nak? Boleh stun nak? Stun, stun, stun. Boleh flick up. It's gonna be legend. Wait for it. Sini. Eh, sabar dulu. Kenapa kau naik sangat ni? Aku buat modul. Aku ni, aku ni, aku ni. Nanti, nanti, nanti. Nanti, nanti. Nanti, nanti. Nanti, nanti. Aku sekolah. Oh, cek. Ah, tak kena pula. Oh, saya tak ada punch. Ya, tu. Punch banjir. Dekat, dekat. Mas ada, oh, mas ada shot. Oh, saya ada, saya ada. Wuih. Wuih, saya ada. Wah. Allah, Allah. Boleh, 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 boleh. Ya Allah, ada vision di mana di sini. Tak macam dia ada vision tapi dia tak lalu. Okay, go man. Okay, tu. Seronok. Diorang tak defend betul. Kita dapat nothing fight. Tak, diorang tadi sana nampak aku. Tapi tak peduli weh. Haa, haa, haa. Haa, nampak Mas Rul. Aku pegang. Aku boleh je buat. Terplay. Okay, bro. Macam nak jump je tu. Oh. Macam ni. Oh, lama. Tak boleh, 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 boleh. Oh, cantik, cantik. Hilang. Hilang terus. Allah, Allah, Allah. Wow, mesti buat azul belakang aku. Kenapa? Belakang, belakang, belakang. Baik, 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 baik. Rigid kau rajut. Dia mungkin take pin je lah. Tapi kalau aku force macam tak guna, tak ada orang kat sini. Ya, bagi aku.
Geram lah. Macam nak jump. Tapi sekarang tu lah. Aku bling. Arkin bling kena dia pun kan. Tak boleh nak ni weh. Arkin bling kena babu. Tak sedap tu Arkin bling sekarang. Dia tak ada attack speed. Dia tak ada cast animation tu lah. Tak salah aku. Tapi ni tu cooldown dia kejap tu. Tujuh second weh. I will enter. Itu. No! Eh. Oh, aku apa tu? Aku terlalu awal. Boleh. Das. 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 Ah, aku dah. Din din din. Try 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 try. Try pas. Oh, dia tak ulti, tak ulti. Back lu, dia dah pakai ulti, dah pakai ulti back lu, back lu. Boleh boleh go. Boleh. Aku ada satu lagi. Are you ready, guys? Wuih, sakit! What the f***? Jangan gerak! Allah Akbar! Cantik pun! Alamak, dia pacak tu dah. Aku rasa kita pergi top lah push lain. Dia dah macak. Eh, tengah geram lah dia. Jadi kita pergi naik atas. Kita tak main sini. Push atas. Mana sini? Kan. Kepala otak kau. Wuih. Wuih. Ya Allah. Wuih. Dia dah bilang dah. Cantik dah. Guys. Aku meletup, guys. Janganlah gerak. Ni kenapa Wish Dota ni beri? Oh, cantik. Ya. Jodoh. Eh, aku nak creep. Seko. Oh, cantik. Allahu Akbar. Nice one. Ha, apakah ini? Mi. Habis. Aku tak larat dah ni. Tak sia-sia aku buat kelakuan yang tidak ni. Tidak sia human. Buat. Insane. Wow, okay bro. Oh, tadi dah. Bebek. Tak boleh lah. Kita bar ni dah kemajar. Okay, cuba dia kau attack. Main apa set? Ya, aku dah last hit tadi.